Okay, so saya ada satu unit ni eh. Okay, peti sejuk Samsung. Eh, Samsung pula. Mishibishi. Ha, masalah dia apa tau? Masalah dia ni, customer saya kata atas dia sejuk. Bawah dia tak sejuk. So, apa masalah dia kalau atas sejuk, bawah tak sejuk ni? Okay, dia macam ni lah. Okay, so kita buka dulu. Kita tengok dulu apa masalah dia. So, biasanya lah kalau masalah atas sejuk, bawah tak sejuk ni, dia melibatkan masalah sistem dispose. Okay, ni kita kena buka dulu lah cover dia ni. Dia ada clip dia ni. Semua kita buka dulu. Kes okay, seperti ais ni. Uh, customer kata dia dah pernah orang repair lah. Saya nak cakap macam tu. Okay, kita buka dulu. Okay, Alhamdulillah dah terbuka. So, kipas dia ada dekat sini. Okay. Okay, dah. Okay, dalam dia ni uh, macam ni lah rupa dia macam ni. Okay, ni kipas dia ni kipas dia nampak gaya dia masih lagi okay rasanya ni. Okay, tak apalah. Kita cerita dulu dekat orang supaya korang faham. Tapi saya rasa macam dah nampak je ni. Ni melekat dia punya temu dia dekat sini ni. Nampak tak? Kau oh, nampak tak? Melekat dia punya temu fuse dekat sini ni. Ha, ini bukan oh bukan temu Saya baik. Ha, saya ingat tadi temu ini konektor. Sambungan heater dia dia. Okey tak apa saya cerita dengan korang dulu kat sini. Okey. So kalau peti ais atas sejuk, bawah tak sejuk. Dia boleh jadi macam-macam problem. Dia boleh jadi macam-macam masalah. Okey contoh eh saya nak beritahu dekat korang. Sini kipas. Ini kipas. Kalau kipas ni tak hidup. Okey. Macam mana dia nak, nak sedut udara sejuk dekat cooling coil ni Turun dekat lubang ni Macam mana dia nak turun dekat bahagian bawah sini ha, So jadinya Cerita yang pertama Kalau kipas ni rosak Automatically Bawah memang akan jadi kurang sejuk Ataupun bawah jadi tak sejuk Bawah tak terima angin Faham eh? So jadinya kalau bawah tak sejuk Ada besar kemungkinan Kipas problem pun boleh jadi Tapi bukan 100% Sebab Dia ada kemungkinan kedua Kemungkinan kedua Okay bayangkan eh Cooling coil ni penuh dengan ais. Okey, kalau penuh dengan ais tu kita panggil dia adalah masalah dispros. Maksudnya air batu ni tak dicairkan secara automatik. So, heater ni, yang ada heater ni, heater ni function dia ataupun fungsi dia, okey ini adalah heater tau, dia panggil dispros heater. So, fungsi heater ni adalah untuk cairkan ais dekat bahagian sini. So, kalau dekat sini ada ais penuh dengan air batu, bermaksud heater ni tak berfungsi dengan baik. Ha, so maksudnya heater ni tak boleh panas lah. Heater ni bila tak panas, automatically cooling coil penuh dengan ais. Bila cooling coil penuh dengan ais, dia punya sistem ventilation dia. Maksudnya sistem peredaran udara dia. Contoh eh. Okay sini, angin nak masuk. So nanti dia akan keluar ikut bekat-bekat bagian kipas ni. Tapi bila penuh dengan ais, dia akan terblok dengan apa? Uh, ais tu akan blok peredaran udara so membuatkan bawah jadi akan jadi kurang sejuk juga so jadinya kalau kipas jalan, tapi cooling coin korang penuh dengan frost, dia akan jadi juga masalah bawah tak sejuk. So, masalah dia apa? Masalah dia ni. Ni, heater dia ni. Heater dia ni. Nampak tak? Heater dia ni rosak. Kalau heater dia rosak, heater dia tak panas, heater dia dah perang-perang macam ni. Nampak? Ha, ini ni dah terbakar ni. Ah ha, ni kita panggil dah terbakar. Ini bukan titanium. Okay? Oh, jangan cakap ini dah titanium punya heater. Tak ada. Ini heater dah terbakar. So, saya rasa ni masalah heater dia problem. So, bila heater problem, dalam air batu memang akan penuh automatically bawah jadi tak sejuk. So, apa lagi nak kena tukar ni? Eh, yang ni kena check juga. Ini dia panggil thermofuse. Ah, ha, ni tadi yang saya ingatkan tadi thermofuse kat sini. Rupanya thermofuse dia kat sini. Kalau kau tengok betul-betul kat sini thermofuse dia ni dia ada tulis. Dia ada tulis berapa darjah Celsius tu. 73 darjah Celsius. Saya rasa kau orang boleh nampaklah, okey. Ada okay, 73 darjah Celsius. So, maksudnya kalau heater ni terlampau panas S sampai 73 darjah Celsius, fuse ni akan putus, heater ni akan terpadam, jadinya air batu pun akan bertambah juga. So, last last point. Okey, ini kat tepi ni nampak tak kat tepi ni? Ada satu sensor ni. Okey, saya cuba keluarkan ni. Kalau boleh nampak lah. Okey, warna biru ni. Ni sensor ni. So, ni dia panggil dia dispro sensor. Okey, sensor ni fungsi dia adalah untuk detect kepanasan dan juga kesejukan. Maksudnya bila heater ni panas, dia akan detect oh suang ni dah panas. Tapi masih lagi tak melebihi 73. Kalau lebih daripada 73 ruang ni panas, sensor ni tak beri arahan untuk cut uh, apa untuk cut heater, barulah fuse tu akan putus. Kau faham tak aku cerita ni? Tak apalah baca ni lah. Kalau kau orang betul-betul nak belajar ilmu DIY repair peti sejuk apa semua ni, saya ada sediakan panduan DIY ni. Banyak cerita tentang peti sejuk dua pintu, okey, dalam panduan DIY ni. Panduan DIY warna purple ni Memang menceritakan kisah peti ais dua pintu. Macam-macam soalan ada kat dalam ni. Atas sejuk, bawah tak sejuk ke cara nak check compressor lah. Apa macam-macam ilmu ada. So kalau kau nak, nanti kau boleh tengok dekat bio eh. Ataupun nanti pergi tengok dekat ruang komen. So untuk kes peti ais ni, atas sejuk, bawah tak sejuk. Saya suspect, confirm. Ni, heater. Nampak tak? Dalam heater ni. Okay, saya bukalah Kasih korang nampak betul-betul. Okay. Dalam heater ni pun. Okay. Satu, heater dah terbakar. Okay. Satu heater dah terbakar Dua Dalam heater tu ada air Okay kalau korang nampak ni Bila saya tongging kat sini Air sini berguling Pergi sini Tongging sini air kat sini berguling Pergi sini Tapi kalau tengok betul-betul heater ni memang dah terbakar Bila heater ni terbakar Memang penuh akan ada Penuh ais Bila penuh ais Memang bawah akan jadi kurang sejuk Itu normal lah untuk peti air dua pintu Masalah sistem dispros rosak Itu normal selepas 7-8 tahun peti ais tu Okay So jadinya Ni dispros rosak InsyaAllah Okay, settle. Assalamualaikum. Bye-bye.